Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni Supi nak ambil bunga. Satu bunga dia pubak nyakit TB ataupun warna roh boleh. Lepas tu dia pubak nyakit batuk tubik darah. Tekak jadi barah boleh. Bunga ni biasa ya kita dok tanam biasa tapi kita tak tahu kusiak. Banyak ke ada tanam pipi pagar. Tapi Supi sapar. Alhamdulillah. Orang panggil bunga sepek udah. Supi balik sia ya dinayu. Pasal sia ni panggil dok kampung. Allah tiak sangat ciri. Alhamdulillah nah ni Supi sapar dah. Tiak lah kebun Supi juga. Ni. Supi ambil nah dok kampung ni nah. Supi ambil dok kampung. So. Dua. Tiga. Asal kita pergi kebun. Orang panggil kata bunga sepek. Tapi Malaysia panggil sepek ketel bah. Tapi Thailand kita dia panggil kampung. Dia panggil sepek udah. Hak tu walau alam. Minta kalau tak sama nama pun minta sebab hak sebenar. Tapi rupa pasal ni pohong supaya Supi royak kat ni. Pohong yang nak supaya pohong kuah. Kita tunjuk kita tengok saat ni nah. Lepas ni bunga dia kita pergi rebuh untuk minum. Rebuh dengan air panas. Setara Supi ambil ni dalam 1 liter kita rebuh. Rebuh lepas tu kita minum. Tekah perut kita kosong. Pagi belum makan nasi. Setengah jam nak makan nasi tu kita minum. Lepas tu petang sebelum makan nasi ataupun sebelum nak tidur pun boleh juga nah. Mudah-mudah ni lah. Orang panggil bunga sepek ketel. Malaysia panggil nah, tapi sini panggil bunga sepek udah. Ni nah, ikutlah nama gapo pun walau alam. Supi tak ada itu. Buku nama ni Supi minta sungguh sebab nama tempat lain-lain dia panggil balah lain. Supi pun tak tahu nak oyak macam mana kak. Nah, okey, kita basuh dulu nah. Kita basuh sudah tu kita guting sikit. Kita guting. Orang yang di barah dalam tekak. Orang yang di gapo. Bahaya dulu ni. Okey. Buka. Orang yang di barah dalam tekak. Barah lepas tu batuk tubik darah. Banyak saudara kita duk tanya kata, Supi kalau barah dalam tekak batuk tubik. Bila ya kehek alia tu. Nampak darah ada. Ada saudara tubik gah kaligus batuk tubik kaligus stokor tubik darah. Nah, bunga Supi tunjuk kita tengok saat ni. Orang panggil kata bunga sepek udah. Thailand panggil dok kampung. Dok tu bunga, kam tu sepek, kung tu udah. Dok kampung. Tapi nama Malaysia panggil gapo tu Supi minta maaf sungguh. Sebab Supi ngaku di Supi kata Supi tak mahir mana bahasa Melayu nah. Tapi dah hari ni Supi berdak usaha kecek cakap bahasa Melayu, nak cakap tiru Malaysia atik sikit-sikit untuk saudara kita di Malaysia boleh faham nah. Tapi kalau tak faham pun saudara kita hak Thailand pergi duduk buat kerja di Malaysia, pergi buka kedai tom jam di Malaysia, hak dia di follow, hak dia di orang panggil apa? Jadi FC Supi tu tolong bagi tahu kepada dia lah nah. Lepas tu Supi minta maaf sokmo kata gapo hak Supi tugah, gapo hak Supi tak kena, gapo hak Supi tak sempurna lagi tolong-tolong ajar nah. Lebih-lebih lagi bahasa Supi kecek bahasa Thai ni di kecil-kecil lagi nah. Supi besar di Bangkok kecek bahasa Thai. Supi จะเป็นคนพูดภาษาไทยมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นภาษามลายูเนี่ยอาจจะติดขัดบ้างนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะminta maaf hati Supi nak kecek Melayu tu jadi tak apa-apa nak paseh mana nah. Supi minta maaf. Patut Supi beki tak tubuh Supi di hari ni patut beki dia anak Supi so anak Supi kecek Melayu paseh. Nah, anak Supi kecek Melayu pasal Supi ajar dia kecek Melayu, dia masuk dalam Jumaah orang kecek Melayu. Dah hari ni dia pandai kecek Melayu. Lepas tu orang Tina isteri Supi tu orang Bakok lah. Habis tu rumah tu banyak kecek bahasa Thai. Tak ada kecek mana bahasa Melayu. Anak kecek bahasa Melayu. Tapi Supi dengan isteri tu kecek bahasa Thai lah. Habis tu dia peling sikit lah rumah.
Jadi peling sikit. Supi minta asap-sa kalau gapo hak supi kecek bahasa Melayu tak tak kena tu. Ada supi panggil bahasa kecek bahasa selalu jadi panggil tak kena tu tengok gambar nah. Tengok gambar, tengok rupa kata goni nah. Sebab gapo ada supi tu bawa kita kecek tu kita tak ingat kata kita kecek kena tak kena. Bawa mari tengok dalam klip rupa lah lain, panggil nama lain pun ada. Berbalik bahasa Melayu tu jadi peling sikit nah. InsyaAllah ni nak gelegak lah. Jadi kita tengok molek dia gelegak. Dia gelegak dia mampu api molek. Bunga dia ai nak tubik warna tu tubik jadi kuning-kuning hijau-hijau sikit-sikit lah. Warna kuning-kuning hijau-hijau sikit-sikit. Orang panggil dok kangkung ataupun daun itu bunga sepek udai. Kalau supi balik bahasa Thai nah. Kalau supi balik bahasa Malaysia tu bunyi kata nah. Panggil bunga sepek keteh. Nah. Ni supi cuah. Air dia nak jadi warna kuning-kuning sikit-sikit sebab warna bunga tu dia ada kuning bahasa dia dah nah. Lepas tu supi nak terang minum. Supi tak biasa minum juga ni. Haji dok baca dia kata ni bunga sepek udai ni dia boleh ubah penyakit TB. Bahasa Thai panggil warna rok. Ni saudara Malaysia agak tu lah aja. TB warna rok. Jadi nyawa tak boleh jadi sakit le dada. Nyawa batuk tubik darah nah. Keluar darah tubik tu dia panggil TB. Supi pun TB nah. Kalau salah pun minta maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Supon dengan makan air rebuh ubi. Supon dengan ubi tela kita rebuh. Lepas tu air rebuh ubi tu kita minum tu lemak-lemak. Tak ada payah minum rasa ni, tak ada rasa pahit, tak ada rasa gapo. Tapi rasa longgar tu kok. Mudah-mudahan nah saudara hak tak ada pohon kangkung. Hak dekat kawasan ni lah. Dekat-dekat bawa motor mari ambil di supi kedemak nah. Nak bagi free. Saudara hak ada dah tu tak usah marilah, barak minyak kereta. Hak ada dekat-dekat ni, dekat-dekat kawasan supi ni bawa kereta tak ada jauh mana, tak ada guna masa lama mana tu. Mari kalau nak orang jadi TB, batuk tubik darah ataupun jadi barah jadi gapo, mari ambil Pak Supi nah. Supi nak bagi klik kita ni rumah dalam pasu rumah. Tak apa hari bawa dia bunga bawa baca ilmu sikit. Bawa dia bunga kita ambil bunga ni. Orang tak ada TB pun boleh minum nah. Sebab gapo dia hingga sakit tekak, hingga batuk, hingga gapo barah dalam tekak. Nah, mudah-mudah insya-Allah pakat share belaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.